Oke guys, welcome back to Mr. F channel guys. Oke, setelah sekian lama kita tidak bertemu guys. Jadi pada hari ini saya bawakan satu benda baru untuk kita semua guys. Anda lihat apa di atas meja nih guys? Macam roket guys. Tapi ya bukan roket guys. Sebab ya bukan roket karena ianya bukan roket. Okay, let's go. Jadi pada hari ini ataupun pada video kali ini saya bawakan satu benda baru, yaitu Lightning Protection System guys. Ini dia Lightning Protection System yang saya sudah unboxing. Tapi di video kali ini saya akan bawakan ME Electrical Work. Saya akan menemu bual beliau dalam topik kita pada hari ini, yaitu Lightning Protection System. Kita mempersilakan Bro Mac. Oke guys, ini dia Bro Mac daripada ME Electrical Work guys. Jadi kita akan bertanyakan beberapa soalan kepada Bro Mac. Alright bro, soalan kita yang pertama pada malam ini, malam gitu, gelap. Oke, apakah fungsi dan kepentingan Lightning Protection System yang ada di depan kita nih? Oke, so seperti apa yang kita tengok di depan nih, ini adalah Lightning Protection System yang dah diberitahu dalam intro tadi. So fungsi dia mostly fungsi dia adalah untuk protect rumah ataupun building yang tinggi-tinggi. Contohnya rumah yang tinggi 2-3 tingkat. Lepas tu untuk kalau shopping kompleks, shopping mall, apa biasa dia shopping mall sama saja. So apartemen yang tinggi-tinggi dia gunakan ini untuk protect building itu, dan dia untuk protect orang dalam building itu. So dia berfungsi sebagai lebih kurang macam sebagai untuk mengelakkan orang yang di dalam itu ataupun perkakas elektrik di dalam itu rosak disebabkan oleh kilat. Sebab benda pertama yang kilat selalu strike adalah piring astro selalunya, kemudian parabola dan antena TV di luar dia yang tinggi-tinggi. So dia akan lebih tertarik dengan itu sebab dia logam dan dia menghasilkan charge. Okay? So itulah kepentingan dia, fungsi dan kepentingan dia untuk protect bagi electrical appliances dalam rumah, dan juga pada masa yang sama protect manusia di dalamnya sekali, seperti shopping mall. So kita tengok kepada shopping mall dan apartemen itulah dia dalam contoh Vivacity. So itulah contoh dia, untuk protect apartment, at the same time dia protect shopping mall itu. Okay, the next question. Saya selaku seorang yang tidak tahu menahu nih kan, di depan saya nih ada Lightning Protection System, tapi saya tengok bentuk dia macam roket. Tapi ada juga saya tengok Lightning Protection System yang lurus macam tu saja. Apa beza dia dengan yang ini? Oh, oke. So Lightning Protection System dia ada banyak jenis. So jenis yang pertama adalah jenis yang tradisional punya. Yang tradisional ni nama dia Franklin Rod. So Franklin Rod dia lebih kurang macam ni, simple je. Dia macam ni, and then dia dibuat daripada copper. Okay, macam ni dia tinggi, dia lebih kurang tinggi ni. So dia dibuat daripada copper, and then dia lebih kecil daripada yang ni. So yang tu adalah jenis yang tradisional. So itu mostly selalunya diguna di rumah yang domestik, memang ada pakai. Even building pun ada pakai, building yang tinggi-tinggi. Dia ada dua pilihan. Lepas tu yang ini, yang besar ni, ini dinamakan ESE.
Ini adalah ESE ataupun nama penuh dari Early Steamer Emission. Early Steamer Emission atau emitter ni dia berfungsi menarik. Dia nampak muka saya. Dia menarik kilat. Ini dia tidak menunggu kilat untuk strike. Ini dia menarik kilat untuk strike sebab dia meneutralkan elektrik statik yang berkeliaran di luar rumah yang tinggi-tinggi itu. So, fungsi dia macam mana dia berfungsi? Static charge yang terkumpul di yang kecil-kecil ni, dia akan masuk dari ruang rongga ini masuk ke copper plate yang satu ni. So, ini nanti akan ditunjuk dalam gambar lah. Masuk dan dia akan terkumpul di dalam chamber ini. So, chamber ini yang menghasilkan full charge yang dimana di satu tahap tu charge tu akan keluar dari sini. Dia akan ada satu spark sini, dia menarik extract. So, kilat tu dia akan fokus tembak benda ni. So, dia akan strike benda lain di tepi-tepi dia. Beza dia dengan Franklin Rod. Kalau Franklin Rod, dia perlukan banyak. Kalau contohnya, ini rumah. Okey, inilah contoh. Kalau contoh, ini adalah rumah. Ada rumah orang lah, dia tinggi macam ni. So, kalau dia pakai jenis Franklin Rod, dia kena pasang sini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Setiap corner dia pasang. Apa reason dia? Okey, apa reason dia? Reason dia, kalau dia pasang Franklin Rod tu satu dekat sini saja. So, kalau lightning strike, kalau kilat tu menyambar, BM dia. Kalau dia menyambar, bahagian ini akan kena. Ini akan kena. So, itu adalah beza Franklin Rod dengan ESE. Franklin Rod dia akan tembak sini, lepas tu yang cabang-cabang itu dia kena bahagian tepi-tepi rumah ini. Kalau ESE dia cuma pasang dekat satu rumah saja. Satu rumah ataupun satu tempat saja. Contohnya tempat ini, contohnya sombong asap rumah lah. Chimneys English dia. So, chimneys tu dipasang ESE. So, kilat tu kalau dia strike, dia akan strike ESE, dia akan pergi sini. Dia fokus untuk ESE saja. So, dia takkan pergi sini. Dia takkan merayap. So, dia akan fokus ESE sebab ESE tu fungsi dia menarik. Kalau kilat tu nak melencong di sini, dia terus tarik. So, dia akan fokus tembak ESE sahaja. Dia takkan merayap pergi sini. So, siapa-siapa yang di tepi-tepi ini selamat. So, dia takkan strike ke sini. Itu beza dia lightning rod jenis Franklin dengan ESE. Okay, let's go. Oke, next question kita adalah tentu kita ingin tahu kan benda ni macam canggih. So kita nak tahu berapa range cost kalau kita nak pasang lightning protection system ni di rumah kita. Kita spesifikkan kepada ESE ni lah. Oke, untuk ESE, cost kalau rumah, selalunya rumah domestik. Contoh rumah domestik adalah rumah biasa-biasa yang bukan biasa-biasa rumah kampung maksudnya. Tapi rumah yang selalunya kalau domestik ni maksudnya dia rumah teres ataupun rumah banglo 1 tingkat 2 tingkat. So cost dia kalau untuk rumah yang 1 tingkat 2 tingkat tu kena standby dalam 10 to 15k lah. Okay, let's go. Okay guys, we move to the last question guys. Hampir terlupa saya mau tanya tadi guys. Okay, ada saya usha dekat business WhatsApp, business chat lah. Company ni ada provide service macam wiring rumah, rewiring rumah lah, macam rewiring rumah yang wiring dia sudah lama dan wiring rumah yang belum ada wiring. Ada pasang kipas, lampu dan juga yang kita cakap tadi guys, pasang lightning protection system, betul kan bro? Okay, jadi di manakah ME Electrical menyediakan servis seperti ini? Maksud saya servis macam servis electrical lah, electrical works. Okay, so company yang saya tubuhkan ni, nama dia MNE Electrical lah. MNE is
nama saya Mac dengan nama istri saya Esther. So dia sebenarnya nama ada MNE. So MNE Electrical. Dia kami dalam kawasan Kuching saja belum dapat cover semua sebab dia itu kalau dari segi sebab melihat pada segi pengangkutan transportation dengan barang ni, sebab kami gunakan kenderaan yang kira macam dia limited perjalanan dia. So kami just cover bahagian Kuching, Bau, Serian, kami semua cover Kuching, Bau, Serian. Kalau Lunduk, Bau belum pernah pergi, tapi ada juga. Samarahan pun ada cover. Okay. And then dari Seri Aman pun pernah bertanya. Paling jauh Seri Aman dan Semunjan. And then area Gedong belum pernah cover. Paling jauh Serian pernah pergi. Kuching, Samarahan. So pemasangan LPS so far ada juga, dan landing protection system untuk rumah pun ada juga, tukar baru yang ini pun ada juga. So kawasan Kuching memang ada cover. Ini rumah ada satu orang customer BDC sudah ada pasang satu. So ini memang ada di kawasan Kuching. Okay, so siapa yang nak pasang, siapa yang nak protect rumah, ataupun siapa yang rasa untuk suruh cek electrical sistem rumah ke, tukar ke, ataupun cek lightning protection system dalam rumah, lebih lagi kalau yang dah lama tu boleh usaha kontak kami, call kami. Nombor dan company itu ada dalam video nantilah. So akan diterangkan nanti. Oke guys, itu dia. Jadi anda yang dari kawasan Kuching terutamanya, Bau, Serian dan Semerahan, kalau ada perlukan perkhidmatan macam nak rewiring rumah, nak pasang kipas, nak pasang lampu, nak pasang lightning protection system, ataupun nak cek grounding sistem rumah, bolehlah call MNE Electrical ya. Nanti ini di bawah nih ada number dia, Facebook page juga ada dalam description guys. Jangan malu-malu, boleh stok. Kan stok saja ya. So extra info bagi customer ataupun siapa-siapa yang dah support pakai servis MNE Electrical, yang dah tengok muka saya ni, dah familiar muka saya ni, thank you banyak-banyak sebab menggunakan servis MNE Electrical. Thank you banyak-banyak, God bless you all. Thank you semua support. And then bagi siapa-siapa yang belum menggunakan servis kami, sekiranya rumah anda selalu mengalami trip ketika berlaku kilat, itu boleh rujuk kepada kami. Sebab ini nice to know, just nice to know. Dia tak ada dalam soalan yang dirajakan, tapi untuk pengetahuan saja. Banyak orang salah faham, banyak orang salah tafsir. Oh, kalau kilat dia trip, bagus tu, bagus. Salah, fakta salah. Kenapa? Okey, saya terangkan. So saya akan ambil masa dalam 10 minit, bagi saya 5-10 minit untuk terangkan. Okey. Sekiranya rumah anda kalau berlaku kilat, ataupun hujan yang sangat lebat di luar, and then rumah anda ELCB ataupun RCCB, so itu adalah benda yang trip, selalunya trip kalau waktu kilat. So itu adalah ELCB, Earth Leakage Circuit Breaker. Sekiranya berlaku kilat, tapi kilat tu dia sama ada dia jauh lagi, ataupun dia dekat, tiba-tiba rumah anda trip, itu bermaksud grounding system rumah anda perlu dicek. Kenapa? Okey, ini sebab dia. Sebab jika berlaku kilat di luar, apa yang berlaku menyebabkan dia trip adalah sebab ELCB itu dia detect ada circuit, ada current berlebihan di dalam rumah. That means yang berlebihan tu sudah merayap di rumah. So apa yang berlaku, ELCB detect. That's why dia trip, sebab dia detect earth leakage, ada circuit ataupun residual current. So dia sudah masuk ke dalam rumah, dia sudah berjalan, dia masuk pergi peti sejuk, masuk pergi rice cooker, lama jauh dia jalan.
That's why ELCB trip. So bila ELCB trip, that mean not a good sign. Sebab dia trip, dia akan putuskan bekalan, dia bagi extra tu masuk ke dalam grounding. Tapi dia tak sepenuhnya masuk dalam grounding. Dia akan merayap ke dalam perkakas elektrik yang lain. That's why banyak perkakas yang rosak ketika berlaku kilat. And then case yang selalu ditemui, apa yang berlaku, TV rosak paling famous lah, orang memang tahu lah, orang memang tengok TV, memang kuat tengok TV, TV rosak. Kalau TV tidak rosak, peti sejuk rosak, dan paling famous dia cari adalah aircon. Kenapa? Sebab apa? Boleh cari sendiri. Kenapa dia attract dengan aircon, dan kenapa dia sangat suka dengan peti sejuk? Okay. So apa yang kami lakukan kalau berlaku case macam ni, so kami akan cek reading untuk grounding system. So reading untuk grounding system ni kami akan cek, kami akan buat bacaan. So anda akan nampak dalam gambar nantilah, gambar ada practical student nanti gambar. So reading itu, sekiranya reading grounding system earth resistant tu dia melebihi 10 ohm, 10 ohm ni yang ditetapkan oleh Suruhanjaya Tenaga. So di bawah 10 ohm tu kira selamat, tapi tidak 100% selamat lah, dia still okay, tapi itu nilai yang paling minimum dapat dicapai di bawah 10 ohm. So sekiranya grounding lama, selalunya rumah yang lama-lama, kenapa dia makin lama dia makin kurang efektif? Sebab dia copper rod yang digunakan adalah jenis dia, bergantung dengan jenis dia. Ada yang dia heavy duty kah, medium heavy duty kah, ataupun yang biasa, yang normal copper rod. Sebab copper rod ni kalau gunakan yang normal, makin lama, setiap tahun, setiap dekad dia akan copper di luar itu dia akan dia korod, maksudnya dia karat. So itu yang menyebabkan dia defect. Okay, so kami akan cek. So bila kami cek, selalunya apa yang kami temui, sebab melalui pengalaman juga, kebanyakan rumah customer klien kami selalu komplain rumah dia selalu trip setiap kali hujan, setiap kali kilat dia akan trip. So dia sudah efek TV, dia efek sejuk dengan aircon dia. So kami cek, so apa yang kami jumpa memang tidak mendapati piawaian lah, ataupun tidak mendapati spek. Dia lebih daripada 10. Dia ada yang 20, ada yang 40, ada yang 80, ada yang 100. Yang paling ekstrim adalah yang 100 lah. Yang itu kalau kilat di kaserian sini dah cip lah. Dia sangat jauh. So apa yang kami lakukan, kami tanam yang baru, kami tanam rod yang baru. So kami akan gunakan yang JKR spek. Kenapa? Sebab sirim dengan JKR spek. Kenapa? Sebab dia mengurangkan kos. Kalau gunakan rod yang biasa, kita perlukan dalam 15 ke 20 batang. Kalau gunakan sirim dia cuma gunakan 5 ke 6 batang saja. Okay? Kalau gunakan JKR, dia cuma perlukan 3 atau 4 batang. So dia bergantung dengan kawasan itu juga. Makin tinggi earth resistant untuk grounding tu, makin banyak rod yang digunakan untuk mencapai target di bawah 10 ohm. Bacaan yang paling bagus adalah 5, 4, 5, 6 ohm. Itu yang paling bagus. So apa yang kami buat, kami dah tukar baru. Customer tak ada komplain lagi. Dia cakap bagus. Tak ada lagi trip, tak ada lagi kilat dan bergelap, rumah bergelap. Okay. So siapa yang nak cek rumah, nak cek kalau ada berlaku, bolehlah call kami. Alright guys, itu dia tadi. Di bawah nih ada nombor, jangan lupa. Kalau rumah Anda ada masalah seperti tadi, jangan segan-segan guys. WhatsApp boleh, call terus pun boleh guys. Stok Facebook pun boleh guys. Oke guys, jadi sebelum kami berdua mengundur diri, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Bro Mac kita ini karena sudi diinterview oleh saya tentang lightning protection system. Cuma lupa bawa copper rod lah tadi. Dengan
grounding earth resistant meter. Yes, digital earth meter. Digital earth tester. Earth tester. Ya, sorry, earth tester. Digital earth tester. Oke guys, jadi untuk video kali ini itu saja daripada kami berdua guys berkenaan dengan lightning protection system. Jadi kepada kawan-kawan yang belum subscribe channel Mr. F ni, jangan lupa subscribe guys, kerana the next video kita akan tengok macam mana kita nak pasang benda ni guys, from A to Z guys. Stay tune, jangan kemana-mana, subscribe. Okay, let's go.